Baik. Assalamualaikum warahmatullahi dan kembali lagi kita ke dalam video Mathematics for Matriculation First Semester. First of all, pertama sekali saya minta maaf sebab terlalu lama saya tidak mengupload ataupun membuat video berkenaan dengan Mathematics for Matematik Matrikulasi sebab bermula daripada bulan 9 hari itu saya mulai sibuk dengan kelas di luar. Jadi kalau pada pelajar sekalian lihat di YouTube channel saya, banyak video berkenaan dengan kelas tadabbur. Jadi saya minta maaf sebab lama sangat tak buat video matematik untuk matrikulasi. Dan insyaAllah saya cuba untuk buat video berkala insyaAllah. InsyaAllah doakan agar saya ada masa lah, kita kata kan. Baik, dan bermula daripada video ni, saya akan campur penjelasan saya akan campur antara bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris. Okey, mana yang saya selesa saya akan gunakan. Baik. Baik, pada video yang pada kali terakhir hari itu kita telah berhenti ataupun kita telah membincangkan tentang bagaimana untuk kita menyelesaikan ketidaksamaan kuadratik ataupun bagaimana kita nak menyelesaikan kuadratik inequalities. Baik. Jadi dalam video kali ini kita masuk kepada bagaimana kita menyelesaikan, bagaimana kita nak menyelesaikan ataupun bagaimana kita nak solve rational inequalities. Okey, sekarang ni kita telah lihat kita telah tahu bagaimana kita nak selesaikan ketidaksamaan linear inequalities, kemudian quadratic inequalities, dan sekarang kita masuk kepada rational inequalities. Okey, bila kita sebut tentang rational inequalities, bila kita sebut tentang rational equalities atau rational function sekalipun, okey, bila kita sebut tentang rational, okey, dalam specifically kita bincang tentang rational inequalities, rational inequalities mempunyai bentuk capital P of X bahagi capital Q of X sama lebih besar daripada kosong ataupun lebih besar dan sama lebih besar atau sama dengan kosong ataupun lebih kecil ataupun lebih kecil atau sama dengan kosong. Dalam bentuk-bentuk macam itulah. Yang penting sebenarnya fokus kita pada bahagian left hand side ni, kita ada bentuk macam ni. Kita ada bentuk macam ni. Ini kita punya fokus perbincangan dalam video kali ini. Okey. Jadi tanpa kita melengahkan masa, kita lihat kepada contoh-contoh yang berikut. So kita ada contoh yang berikut. Okey, kita ada contoh yang berikut. Example, find the solution set of the following inequalities. Cari set penyelesaian bagi ketidaksamaan yang berikut. Okey, kita ada ketidaksamaan A, x plus 2 greater than 30 over x plus 1. Okey, jadi kita ada x tambah 2 lebih besar daripada 30 per x tambah 1, minta maaf, campur kan. Okey, jadi sekarang ni, okey, kita kalau boleh ingat balik tak, kita kalau boleh kita nak ada bentuk macam ni. Kita nak ada bentuk P of X over Q of X kosong. Okey, kalau boleh sebenarnya kita nak right hand side ni sama dengan kosong. Right hand side ni kosong. Tak boleh ada lebih daripada kosong. Kalau tak nanti susah kita nak untuk kita menyelesaikan rational inequalities ni. Kalau boleh biar kita punya right hand side ni kosong. Jangan ada x apa semua bagai, tak boleh sebab nanti susah dah kita nak selesaikan. Okey. So, oleh kerana kita nak right hand side ni, kita nak biarkan dia kosong. Jadi apa yang kita akan buat adalah kita akan bawa sebutan ini ke sebelah kiri. Ke sebelah kiri. So, kita akan dapat x tambah 2. Okey,
daripada belah daripada kanan positif. Bila bawa ke kiri jadi negatif. So tolak 30 bahagi x plus 1. Okey. Oleh kerana kita tak ubah mana-mana sign, mana kita tak ubah mana-mana orang kata apa simbol plus minus, tak ubah pada positif dan negatif. Kita tak ubah apa-apa pun. So kita just lebih besar kekalkan simbol lebih besar daripada lebih besar daripada kosong. Okey. So kita punya right hand side dah equal to 0. Okey, right hand side dah equal to 0. Tapi sekarang ni masalah je pada right hand side, okey, pada left hand side. Kita punya left hand side tak ada bentuk macam ni. Tak ada bentuk nisbah di antara dua fungsi. Ha, itu kita nak sebenarnya. Kalau boleh, lepas kita dah buat right hand side sama dengan kosong, kita tukar pula left hand side dalam bentuk nisbah di antara dua fungsi. Okay, so kalau boleh kita nak left hand side ni semua dalam satu pecahan sahaja. Semua dalam satu pecahan. So, apa yang kita akan buat adalah oleh kerana sebutan x tambah 2 ni dia macam tak ada benda kan, dia tak ada pecahan. Dia tak ada pecahan. So apa yang kita akan buat adalah kita tukarkan ni, kita bagi dia sama supaya denominator dia sama dengan x plus 1. Okey, so apa yang kita akan buat adalah x tambah 2 darab dengan x tambah 1 bahagi x tambah 1 tolak 30 bahagi x tambah 1 sama dengan kosong. Silap. Lebih besar daripada kosong. Okey. So sekarang ni kita dah ada sebutan x tambah 2 ni kita dah tukar jadi bentuk pecahan dengan denominator dia adalah x tambah 1. Sebab apa? Sebab kalau kita masukkan ni, kita akan dapat balik x tambah 2. Okay, so apa yang kita akan buat sekarang ni adalah kita simplify the left hand side. Kita akan simplify left hand side menjadi dalam bentuk kita akan reduce kepada satu pecahan sahaja. Sebab kita sekarang ada dua pecahan. Kita tak nak macam tu. Kita nak reduce kepada satu pecahan sahaja. Okay, so oleh kerana dua-dua ni, dua-dua pecahan tu ada denominator yang sama. So, tak ada masalah untuk kita combinekan kedua-dua numerator tersebut tanpa perlu darab dengan apa-apa. Okay, so kita akan buat. So, apa yang kita akan buat lepas ni adalah x tambah 2 darab x tambah 1 tolak 30 bahagi x tambah 1 sama dengan kosong. Okay, So, apa yang kita akan buat adalah, okey, kita tak boleh biarkan pecahan macam ni je. Sebab kalau boleh, okey, bila dah dapat bentuk macam ni, the next step yang kita perlu buat adalah, kalau boleh, biar the left hand side, kedua-dua numerator dan denominator dalam bentuk yang kita dah factor. Bentuk yang kita dah keluarkan siap-siap dia punya factor. Sebab factor ni nanti kita akan guna untuk cari solution set tu nanti. Okey, tapi masalah dengan denominator sekarang adalah, okey, kita ada dua faktor, tapi dua-dua faktor ni tolak dengan 30. Tak boleh macam tu. Tak boleh. So kita kena somehow kena expand dahulu kedua-dua bracket ni. Kemudian bila kita dah expand, kita akan simplify ke semua term atas numerator ni, baru kita lepas tu akan factor out that expression. Okey. So kita kembangkan dahulu, so kita akan dapat ini saya expand dalam kepala je lah. So kita ada x tambah x kuasa 2 tambah 3x tambah 2 tolak 30 bahagi dengan x tambah 1 lebih besar daripada kosong. Okay. Then kita reduce, so kita ada positif 2 tolak 30. So 2 tolak 30 bersamaan dengan negatif 28. Okay, so sekarang ni kita punya numerator dalam bentuk kuadratik. So bila dalam bentuk kuadratik, memang kita kata apa, senang untuk kita factorize. Supaya kita dapat bentuk, kita dapat factor dia. Okay, so yang ini. So, x, so kita akan dapat x kuasa 2
28. Okey, faktor untuk dua nombor untuk 28, dua nombor bilion kita dah dapat 28. 7 dengan 4 dia. Ada lagi tapi 7 dengan 4 ni the first thing yang pop up dalam kepala kita. So kita dapat 28. Tapi ni negatif. So somehow either one of them are negatif. Sama ada 7 atau 4. So katalah kita letak negatif 4. Okay, and then kita darab silang. So kita akan ada 7x negatif 4x. So yang ini kita tambahkan 7x tolak 4x. Kita ada positif 3x. So dapat yang kita punya expression kat sini. X square ada, negatif 28 ada, positif 3x ada. Okay, so numerator ni bila kita factorize, bila kita factorize kita akan dapat x tambah 7 darab x tolak 4 over x tambah 1 sama dengan 0. Okay, bila kita dah dapat bentuk, okay. So kita dah ada bentuk macam ni. Left hand side dah, right hand side dah sama dengan 0. Kemudian right hand side dah dalam bentuk ratio ataupun bentuk nisbah dua fungsi. And then kita dah factorize kedua-dua numerator dan denominator. Sebab denominator tak perlu factorize kan. Cuma yang kita factorize sekarang ni adalah numerator. So kita dah factorize expression dalam numerator. So kita dapat x tambah 7, x tolak 4 dan x tambah 1. So daripada ketiga-tiga ni, apa yang kita akan buat adalah, okay, so sekarang ni kita let x plus 7 greater than 0, x minus 4 greater than 0, x plus 1 greater than 0. Sebab dua nombor bila darab, lepas tu hasil darab dua nombor ni bahagi dengan nombor lain, kita akan dapat nombor yang lebih besar daripada 0. So kemungkinan dia dua, kemungkinan dia apa je? Yang ini lebih besar daripada 0, ini lebih besar daripada 0, atau ini lebih besar daripada 0. Sebab tu kita buat let macam ni. So daripada ketiga-tiga ni kita akan dapat, bila kita alih semua nombor ni macam yang pertama ni x tambah 7. 7 kita alih ke kanan. So kita akan dapat x lebih besar daripada negatif 7, x lebih besar daripada 4 dan x lebih besar daripada negatif 1. So kita dapat critical point dia atas number line. So apa yang kita akan buat adalah kita lukis number line tersebut. Kemudian kita susun ikut turutan dia. So kita ada yang paling kecil negatif 7. Kemudian negatif 1. Kemudian kita ada 4. Okey, so kalau ikut, okey, kita akan lukis anak panah berdasarkan ketiga-tiga ungkapan ni. So kita start dengan x tolak 1. Okey, kita start dengan x lebih besar daripada negatif 7. So patutnya arah anak panah pergi ke kanan. Pergi ke arah kanan. So oleh kerana dia lebih besar, dia tak ada sama dengan. So kita akan lukis bulatan yang bukan solid lah. Apa kalau bukan solid, ke kanan. Okey, kemudian x tolak 4. X lebih besar daripada 4 pun ke kanan juga. Kemudian kita ada x lebih besar daripada 1. So ini pun ke kanan daripada negatif 1. Ke kanan. Sebab dia lebih besar. Okey, apa yang kita akan buat sekarang ni adalah, okey, kita boleh setiap interval ni, setiap interval ni kita pilih satu nombor. Kita pilih satu nombor di antara setiap interval tersebut. Tapi kalau saya, kaedah paling senang, kalau tempat tu ada garisan, atas garisan tu kita letak positif. Tak ada garisan, kita letak negatif. Kalau tak ada garisan ataupun garisan putus-putus, kita letak negatif. Kalau ada garisan, interval tu kita akan letak positif. Okay, so kita start yang paling kiri sekali. Kejap.
Okey, kita start paling kiri sekali. Okey, tak ada garisan negatif. Tak ada garisan negatif. Pun tak ada garisan negatif. So, kita dapat negatif darab negatif positif. Positif bahagi negatif. Okey, sebab apa? Sebab apa? Sebab apa kena buat macam tu? Sebab ni darab ni bahagi ni. Ha, itu je sebenarnya. So, positif darab positif darab ataupun bahagi positif lah kan. Negatif darab negatif. Silap. Negatif. Okey, kita dah start dengan satu. Lupa lah. Okey. Negatif darab dengan negatif bahagi negatif. So negatif darab negatif positif. Positif bahagi negatif negatif. So kita masih dapat negatif di sini. Less than 0. Kurang daripada 0. Okey. Kemudian interval seterusnya tak ada garisan juga pun negatif. Tak ada garisan juga pun negatif. Tiba-tiba ada garisan. Okey, kita letak positif. Okey, so x tambah 7 darab x tolak 4. So, positif darab negatif. Negatif. Okey. Kemudian, that negatif bahagi dengan negatif. So, kita akan dapat negatif bahagi negatif positif. Okey. The next one. Ada garisan? Positif. Tak ada garisan? Negatif. Ada garisan? Positif lagi. So, positif darab negatif. Negatif. Negatif bahagi negatif. Silap. Negatif bagi positif. Still negatif. So, sini pun negatif. And then the last one. Ada garisan positif. Ada garisan positif. Ada garisan positif. So, positif darab positif bagi positif. Semuanya positif. Pening kepala. Okay. So, kita dapat interval solution yang kita nak. Kita dapat interval solution kita nak. Di antara sini. Yang mana yang semua positif. Itulah jawapan kita. Sebab apa? Sebab kita punya asal yang lepas kita simplify adalah greater than 0. So, mana-mana yang positif tu semuanya greater than 0. Mana-mana interval yang ada sign positif semuanya adalah greater than 0. So, sini positif, sini pun positif. Maknanya nilai x kalau kita letak dalam setiap dalam ungkapan ni kita akan dapat nilai positif. Okey. So, jawapan kita sekarang adalah dalam bentuk set sebab dia solution set kan? Solution set. So, kita ada x di mana x di antara negatif 7 dan negatif 1 atau or x lebih besar daripada 4. Okey. X lebih besar daripada 4. Okey, so itulah jawapan untuk example yang pertama. Okey. Kita beralih kepada example yang kedua. Contoh yang kedua, so kita ada x tambah 1 per 4. X lebih kecil daripada 1. So seperti biasa, apa yang tiga benda kena buat? Right hand side kena equal to 0. Left hand side kena dalam bentuk kita kata apa, dalam bentuk nisbah, dalam bentuk pecahan. Kemudian dua-dua numerator dan denominator dalam bentuk dalam bentuk ungkapan yang telah difaktorkan, yang kita dah factorize. Okay, so apa yang kita buat first kali macam yang paling senang, right hand side equal to 0. So kita alih positif 1 ni daripada kanan ke kiri. So kita akan dapat x plus 1 over 4x minus 1 less than 0. Less than 0. Okay. So, oleh kerana 2, okay, kita dah settle yang pertama. Right hand side equal to 0. Sekarang ni kita fokus pada left hand side. So, ada 3 term, 3 sebutan, 3 term. Satu sahaja dalam bentuk pecahan. Dua lagi bukan dalam bentuk pecahan. So, yang bukan dalam bentuk pecahan ni, kita kena tukar menjadi bentuk pecahan. So, kita akan dapat x 4x squared over 4x plus 1 over 4x minus 4x over 4x. Less than 0. Okay. So, bila kita dah tukar sebutan yang constant tadi menjadi bentuk pecahan. Okay. Dan semua
sebutan tersebut, semua term tersebut mempunyai denominator yang sama. So kita boleh simplify the whole expression into one fraction. So kita akan dapat 4x squared minus 4x plus 1 over 4x. Okay, sekarang kita dah ada left hand side dalam bentuk satu pecahan dalam bentuk nisbah. Kemudian kita factorize mana-mana ungkapan yang kita boleh factorize. So yang kita nampak sekarang ni memang numerator sajalah. Okay, so bila kita factorize numerator, kita akan dapat apa? So kita akan dapat, okay, ini pun saya skip eh. Ini pun saya skip. Boleh je nak tunjuk. Okay, so kita ada 2x darab 2x, so kita akan dapat 4 squared. Okay, kemudian positif 1. So 1, 1. Tu je. Dapat 1. Tapi boleh jadi juga negatif 1 dan negatif 1. So kita start dengan negatif. And then kita cross multiply negatif 2x, negatif 2x. So kedua-duanya kita tambahkan. So kita akan dapat negatif 4x. So kita akan dapat bila kita factorize. Okay, bila kita factorize 2x minus 1 squared over 4x less than 0. Okay, sampai dekat sini, part ni kita kena fikir betul-betul. Part sini kita kena fikir betul-betul. Jangan main jawab saja. Jangan main jawab. Okay, jangan main jawab. Okay, kita kena fikir betul-betul. Okay, so dua nombor bila kita bahagi akan dapat nombor yang nilai dia less than 0. Okay, so kemungkinan dia apa? Kemungkinan dia numerator less than 0 ataupun denominator less than 0. Maknanya sama ada 2x minus 1 squared less than 0 atau 4x less than 0. Okay, itu kemungkinan dia. So kita list up kemungkinan dia. 2x minus 1 less than 0. Sorry, less than 0 atau 4x less than 0. Okay, kita pergi yang first. Okay, yang ini tak boleh terima. Kita memang akan reject. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok balik ini, kalau kita tengok balik expression ni, maksud dia apa? Maksud dia bila kita equals to 0, bila 2x minus 1 squared equal to 0, maknanya apa? Maknanya ungkapan ni mempunyai punca satu sahaja. Punca dia satu sahaja, iaitu x equals to half. Ataupun dalam, kalau kita nak katalah ungkapan ni, kalau kita grafkan lengkung tersebut, curve tersebut, parabola tersebut akan sentuh satu point je, iaitu half. Dalam erti kata lain, semua nilai above zero, sama ada lebih besar ataupun sama dengan kosong. Lebih besar ataupun sama dengan kosong. So kita reject siap-siap yang ini. Sebab yang ni sebenarnya kalau boleh, ia sepatutnya 2x minus 1 squared greater than or equal to 0. So dia tak boleh less than 0. Haha, itu je sebenarnya. Ungkapan ni dia tak boleh less than 0. Dia mesti greater than or equal to 0. So yang tinggal ni je lah sebenarnya. 4x lebih kecil daripada kosong. So ini je jawapan dia. Ataupun kalau kita simplify balik, sebab 4x ni, 4 tu constant je sebenarnya. So x dan 0. So ni jawapan dia. So ini tak perlu nak lukis tak perlu nak lukis timeline. Tak boleh timeline. Tak perlu nak lukis number line dah. Bila kita fikir balik, oh macam tu. Atas numerator tak boleh less than 0 sebab dia kuadratik. Kuadratik dan dia ada bentuk senyum. Sebab apa? A greater than 0. Kita cakap kena fikir betul-betul sebelum kita lukis. Sebelum kita lukis number line. Sebab kadang-kadang tak perlu lukis number line bila kita fikir betul-betul. Okay. So bila kita dah, bila numerator tak boleh less than 0, hanya denominator sahaja yang less than 0. So jawapan kita adalah dalam bentuk set x di mana x less than 0. Itu je. Sebab kalau atas positif pun, positif bahagi negatif still dapat nombor negatif, still dapat nilai negatif. Itu je. Okey. Itu contoh yang kedua. Okey, kita masuk contoh yang terakhir. Kita ada 2x tambah 3 bahagi x tambah 3
lebih besar atau sama dengan kosong. Okey. Oleh kerana right hand side dah equal to 0. Left hand side dalam bentuk nisbah di antara dua fungsi dan dah memang dalam bentuk factorize. Memang tak boleh factorize dah pun sebenarnya sebab dua-dua linear. Ha, P dengan Q tu semua dah dua-dua linear. Okey. So yang ni kita boleh proceed terus kepada okey. So satu nombor bahagi satu nombor. Bila kita bahagi dua nombor tersebut, kita akan dapat nilai yang lebih besar daripada kosong atau sama dengan kosong. Ha, dua nombor bila bahagi dapat nilai lebih besar daripada kosong atau sama dengan kosong. So daripada situ kita kata dua kemungkinan sahaja. Apa dia? 2x tambah 3 greater than or equal to 0 atau x tambah 3 greater than 0. Greater than 0. Okey. Student mesti tanya, kenapa yang x tambah 3 ni greater than 0? Kenapa dia tak greater than or equal to 0? Okey, kena ingat balik. Kena ingat balik. Denominator, dia tak boleh equal to 0. Ha, itu masalah dia. Denominator tak boleh equal to 0. Sebab kalau kalau denominator equal to 0, x bahagi 0 kita akan dapat undefined. Ha, itu masalah dia. So, denominator tak boleh equal to 0. Mesti greater than. Ha, mesti lebih besar daripada kosong. Okay. So, daripada sini, kita work out satu-satu. So, kita untuk yang first ni kita akan dapat critical point dia ataupun inequality dia adalah x greater than or equal to negative 3 over 2. Untuk yang kedua, kita ada x greater than negative 3. Okay, so bila kita dah ada macam ni, kita dah dapat ungkapan ni. So, kita lukis number line. Kemudian kita mark, kita tandakan critical point tadi. So, kita ada negative 3 over 2 dengan negative 3. So, yang paling kecil negative 3 lah. Kemudian negative 3 over 2. Okay, so satu-satu kita lukis anak panah mengikut satu-satu. So, x lebih besar atau sama dengan negative 3 over 2. So, oleh kerana dia ada simbol sebab dia lebih besar atau sama dengan. So, kita ke lukis bulatan yang solid. Kemudian anak panah ke kanan sebab dia greater than or greater than. Ha, sebab tu kita lukis anak panah ke kanan. Okay, kemudian x lebih besar daripada 3, negative 3. So, sebab dia lebih besar saja kan. So, kita lukis bulatan hollow. Kemudian, anak panah pun ke kanan sebab dia greater than. Anak panah ke kanan. Okay. Kemudian, apa yang kita akan buat adalah okay, setiap interval ni kita akan letak nilai. Kita akan letak simbol positif dan negatif. Okay, macam biasalah. Yang tak ada solid line kita akan letak positif. Silap. Yang tak ada solid line kita akan letak negatif atas dia. Yang ada solid line kita akan letak positif atas dia. Okay, so kita start yang paling kiri sekali. Atas ni. Ha, okay, kena mark juga kan. Okay, ni x. Okay, kejap. Ni x plus 3 less than 0. Yang ini 2x plus 3 not less than, greater than or equal to 0. Okay, untuk yang first, ha, tak ada garisan putus-putus, tak ada solid line, negatif. Sini pun negatif, tak ada solid line. So negatif bahagi negatif kita akan dapat positif. Kita akan dapat positif. Kemudian, okay, interval kedua, ada solid line, positif. Tak ada solid line, negatif. So, positif bagi negatif dapat negatif. Okay, kemudian, ada solid line, positif. Solid line lagi, positif. So, positif bagi positif, still positif. Okay, so mana area yang kita patut tengok? Lihat balik. Lihat balik kat sini. Greater than or equal to 0. Ha, mana-mana kalau greater than or equal to 0, kita lihat interval yang positif tadi.
interval positif. So interval positif positif kita dua. Dekat sini, dekat sini dengan sini. Nah, itu itu interval yang mana kalau kita substitute nilai x dekat situ, kita akan dapat nilai lebih besar atau sama dengan kosong. Okey, so jawapan kita adalah, sebab oleh kerana dia kata solution set kan, kita tulis dalam bentuk set x di mana x lebih kecil daripada negatif 3 atau or x lebih besar atau sama dengan negatif 3 over 2. Dah. Dah. Mudah kan? Ha. Bila kita, mudah kan kalau bila kita lihat balik, sebenarnya mudah sahaja. Bila sebenarnya mudah untuk kita selesaikan persamaan, ketidaksamaan nisbah ataupun rational inequality. Dengan syarat, kita jangan selesaikan inequality ni dengan tergesa-gesa sebenarnya. Macam kalau tengok, kalau kita lihat example B tadi, bila kita fikir betul-betul, kita tak perlu lukis number line pun dah sebenarnya. Ha, tak perlu lukis number line pasal letak positif, negatif, tak perlu. Kena fikir elok dahulu baru kita decide sama ada nak lukis positif negatif number line ataupun tak lukis. Ha, sebenarnya. Tengok pada contoh yang kedua tadi. Yang penting sebenarnya, kita stick balik kepada bentuk ni tadi. Kita stick kepada bentuk ini. Right hand side equal to 0. Left hand side adalah bentuk pecahan antara dua function. Kemudian kedua-dua tu, numerator dan denominator, dalam bentuk yang dah factorized. Itu je. Itu je sebenarnya. Tiga key point dekat sini, itu je sebenarnya. Tiga key point itu je. Okay. Tiga key point ni. Apa dia? Yang first kali, right hand side equal to 0. First. Yang kedua, left hand side dalam bentuk ratio ataupun fraction, pecahan. Yang ketiga, left hand side, numerator dan denominator dalam bentuk factorize. Itu je, tiga benda ni je. 1, 2, 3. Pegang ni je. Ha. Bila kita dah settle tiga-tiga ni, baru kita senang nak selesai kan rational inequality. Itu je. Okay, pegang tiga-tiga point ni. Okay. Unless kalau kita tengok contoh macam contoh ketiga ni kan, memang dah right hand side equal to 0. Left hand side dalam bentuk fraction. Kemudian denominator dah simplified ataupun dah bentuk factorized. So kita push it je lepas tu. Itu je. Kalau tak ada bentuk macam tu, bah, kita kena buat dahulu. Kita kena tukar jadi bentuk macam ni tadi. Okay. Jadi kalau para pelajar sekalian mempunyai soalan, jangan teragak-agak untuk tinggalkan soalan di bahagian komen. Okay. Jadi insyaAllah kita akan bertemu lagi dalam video yang akan datang. Berkenaan dengan bagaimana kita nak selesaikan persamaan, ketidaksamaan yang melibatkan absolute value. Okay.